Oke. Zaman praktikal 2014. So jalan ni yang saya tahu cuma roundabout je lah. Roundabout je. Tengok tu signboard. Dah macam kereta pula. Jalan straight ni jalan nak pergi ke Max Highway je. Apa kan? Max Highway. Let's go. Lepas ni kalau tak silap jalan ke Highway dah selatan. Nampak
saya post dekat Instagram. So dia datanglah kejap. Umar Fitri. So sekarang saya mahal dekat Port Dickson. So video sampai setakat ni je lah. Ni tak tahulah editing macam mana. Kalau korang rasa puas hati, alhamdulillah. Kalau macam agak nah, macam kurang ke, tu minta maaf lah. So, jangan lupa like, share, comment and subscribe video saya. Sampai kita berjumpa lagi.